Ditubuhkan pada 1984, Fakulti Muzik UiTM pada asalnya ialah sebuah jabatan muzik di bawah Pusat Pengajian Seni dan Reka Bentuk. Bermula dengan diploma lanjutan muzik yang setaraf dengan ijazah am, UiTM menjadi institusi pengajian tinggi pertama di Malaysia yang menawarkan ijazah dalam bidang muzik. Pada tahun 1993, Jabatan Muzik memperkenalkan tiga bidang utamanya bagi memenuhi keperluan industri dan permintaan pelajar. Kursus terbabit ialah Diploma Muzik Komposisi, Commercial, Diploma Muzik Komposisi, Serious dan Diploma Persembahan Muzik, Piano atau Vokal. Ketiga-tiga pengkhususan ini kemudian ditukar secara automatik kepada ijazah pada 1996. Bertempat di kampus UiTM Shah Alam, Fakulti Muzik secara rasminya dibuka pada Jun 2006. Sehingga kini, ia menawarkan 8 kursus utama untuk pengajian peringkat diploma, ijazah sarjana muda, sarjana dan doktor falsafah. Macam saya ambil sarjana muda pendidikan muzik. Okey, selepas habis study boleh bekerja sebagai seorang cikgu lah. Bukan setakat di sekolah government, okay, tapi boleh juga di international school, di sekolah-sekolah muzik. Pelbagai kemudahan pembelajaran serba lengkap tersedia di sini, antaranya termasuklah mini studio, bilik latihan dan instrumen muzik. Persekitaran pendidikan yang disediakan ini secara langsung memudahkan para pelajar untuk lebih memahami kursus yang dipilih di samping berguru dengan tenaga pengajar yang profesional. Kat sini kita ada choir, kita ada guitar ensemble, ada jazz band. Macam jazz band, fakulti hantar ke Java Jazz Indonesia. Banyaklah macam peluang besar masuk TV, konsert iring artis. Selain itu, seminar dan kelas bimbingan melalui tetamu dan panel jemputan dari dalam dan luar UiTM turut memberi peluang kepada pelajar untuk mendalami jurusan yang diminati ini. Dengan adanya lecture luar dan juga di sini, kita ada orang kata penggabungan dua, boleh dikatakan dua budaya jugalah. Saya dapat ilmu daripada yang luar dan saya dapat daripada sini. Jadi kalau saya dari Western Classical, jadi saya perlukan orang-orang di sana untuk lebih lagi memberitahu saya. Yang saya belajar tadi ada benda baru. Memang mistake yang saya buat dah lama dah. So sekarang macam dah belajar benda baru, so bagi saya macam senang diterima lah. Budaya serta teknik pengajaran dan pembelajaran yang ditawarkan dijangka membuka peluang pekerjaan yang luas kepada graduan lepasan fakulti ini. Antara yang telah mencipta nama dalam industri muzik tanah air termasuklah pengarah muzik terkenal Faizal Uzeh atau Lok Yu, kumpulan muzik seperti Penglipu Lara dan band Palawan Yuna. Begitu juga dengan pasangan kembar The Twinies yang masih menuntut di sini. Macam kami berdua, kami dalam composition department. Yang bestnya composition department ni, kita orang boleh share idea macam-macam lagu, boleh buat lagu untuk filem, lagu untuk orkestra, pop. Salah satu kejayaan yang kami dapat dengan belajar komposisi muzik ini, kami telah pun berjaya menjadi artis rakaman di salah sebuah syarikat rakaman.